Hari ni hari ke-8 aku nak hantar aku punya Brembo. Semalam aku dah cat balik. Semoga hari ni dia orang tak reject. Dah spray ke? Dah. Hari ke-8. Jom kita tengok apa berlaku dengan kereta aku. Nas. Ui. Awal lah. Kau dah cat aku punya rocker cover? Mana cat? Clear je. Kau clear kat atas Ui lawa. Bau kilat. Kalau korang ingat episod ketiga aku tunjuk aku spray aku punya rocker cover ni. Aku pakai clear Cork 7 yang aku beli sekali dengan cat. Tapi dia punya result tu tak berapa berkilat sangat. So aku minta tolong Anas catkan clear ke atas rocker cover ni pakai balance clear Aika yang aku dah beli hari tu. So hasil dia memang kilat baik punya lah. Cooler dah masuk. Piping bawah semua dah pasang Ni lower intercooler piping. Wow. Gear rack. Power steering pump. Condenser con. Tank. Hai. Bateri belakang pun dah masuk Bateri belakang dan juga water tank. Lama. Yakun. Sen. Wiring gauge tinggal nak pasang wiring je. Wiring gauge dah sampai dalam dah. Ada spot tu. Aku dah sambung dah. Tinggal nak pasang gauge je lah. Tinggal gauge lah. Kau meter ni dekat dashboard ke kat atas dashboard tu? Dekat dashboard, dalam dashboard. Aku pakai yang 3, yang atas. Yang sini ada? Ada, aku kat bawah. Nak cepat ke? Agak cepat kat bawah, tak siap. Aku nak cat dulu. Tak cat lagi? Tak cat lagi. Apa lah? Kalau aku hantar hari Isnin boleh? Boleh. Dan so aku akan pakai 3 gauge kat sini. Anas kata wiring untuk gauge semua dah bawa keluar, tinggal angkat gauge je. Dekat passenger punya side aku akan pakai 3 gauge, oil temp, water temp dengan oil pressure. Lepas tu AFR meter dengan boost meter aku akan letak dekat area steering aku lah. So itulah plannya sekarang. Okay. Good progress. Oh dia. Ada apa? Aku tumpang. Oh dia, ada main lah.
overall banyak dah lah progress yang dia orang dah buat kat kereta aku. Jom kita tengok satu-satu. Next, Anas install aku punya Brembo yang 2 kali aku cat tu. And then ni pun pasang sekali the steel braided hose. So jom kita tengok hasilnya. Hari ke-9 sampai 12 aku kena ke Johor, kena melawat family. Tapi aku ambil masa tu untuk buat DIY sikit. Aku buat the pot untuk aku punya meter, and then aku pun telah mengecat aku punya strut bar untuk dapatkan colour yang match dengan aku punya rocker cover. So on the next day tu aku dah boleh bawa semua barang ni untuk pasang dekat bengkel lah. Kereta aku nampaknya dah berduduk dekat depan tu, maksudnya dah boleh start. Jom kita tengok. Ipen menuntut kopi kat aku. Aku bagi kopi kecil macam ni tak bersyukur. Nak kopi besar. Tempo. Ha? Match? Ni lah. Kalau tak aku nak buat colour sama dengan engine. Rocker cover tak lawa sebab dia macam lebih kurang dengan rim kan? Engine dah boleh start Win? Yang kita tengok engine tu. Wah, tu dah boost meter dengan AFR. Aku plan nak letak kat sini. Nanti aku buat dia punya cluster dan juga ini port, dashboard kat dua ni. Jom kita tengok. Wah. Hari ni hantar exhaust kan? Ya. Siap mah. Box tak pasang dulu ke Ben? Apa aku punya bom macam ni. Low off valve dah masuk, tapi temporary punya speed regulator dah fix. Yang ni aku akan tukar stainless steel dengan intake punya pipe. Tukar stainless steel pakai open port. Jom kita tengok belakang pula. Selah.
First start untuk aku. Korang semua dah start lah. Ni saya tunjuk macam ni Ben. Sense. Itu dah masang lagi. Belum masang lagi. Kita main blok kan? Dia pasang dekat exhaust kan? Macam yang aku plan sebelum ni, AFR meter dan boost meter aku letak dekat side driver. Lepas tu aku punya 3 meter beradik tu, oil temp, water temp dengan oil press, ini memang aku letak dekat passenger side lah. Maksudnya dia orang dah sambung kabel, cuma belum diletakkan ke dalam port tu, sebab port tu aku baru deliver hari ni. So far nampak semua ok lah. Alright, jom pasang strap bar. Hajim baru call aku, dia cakap kereta aku kena langgar. Untuk next episode aku akan tunjuk pasang exhaust dan juga intake piping, dan ada sedikit insiden, so korang stay tune, subscribe supaya korang tak terlepas daripada video seterusnya. Terima kasih.